Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ikhwani talabah, assalamualaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh. طيب درسنا اليوم عن خبر النواسخ حين يكون جملة أو شبه جملة. طيب rekan-rekan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pembahasan kita kali ini tentang khabar an-nawasikh, masih tentang pembahasan khabar, tapi khabar untuk an-nawasikh, untuk fi'il an-nawasikh atau untuk huruf an-nawasikh. Baik. Sebelum kita masuk ke pembahasan tentang khabar an-nawasikh, sebelumnya apa itu an-nawasikh? An-nawasikh itu secara singkat adalah penghapus. Maksud penghapus di sini penghapus terhadap hukum sebelumnya yang ada. Penghapus terhadap hukum yang ada. Misalkan mubtada khabar. Mubtada khabar. Hukum asal mubtada dan khabar adalah kedua-duanya marfu'. Kedua-duanya marfu'. Mubtada marfu', khabar marfu'. Tapi ketika masuk salah satu an-nawasikh, fi'il, misalkan fi'il di antara fi'il nawasikh, kana, misalkan masuk kana, maka kana ini merubah hukum mubtada dan khabar. Misalkan contoh al-maridu, afwan, atau kita kasih contoh yang lebih mudah. Dan kita kasih contoh Allahu alimun. Allahu alimun. Tapi lafzul jalalah Allah mubtada, alimun khabar. Baik. Mubtada marfu, khabar marfu. Ini hukum asal mubtada. Tapi ketika masuk an-nawasikh, salah satunya fi'il nasikh, di antaranya kana, masuk kana, misalkan kana, maka kana ini datang merubah hukum mubtada dan khabar, menghapus hukum mubtada dan khabar. An-nasikh menjadi penghapus terhadap hukum yang ada. Baik. Ketika masuk kana, maka mubtada berubah dari yang tadinya mubtada menjadi isim kana, berubah menjadi isim kana, dan hukum isim kana tetap marfu. Baik. Isim kana. Baik. Khabar berubah menjadi khabar kana, dan khabar kana mansub. Mansub. Baik. Maka ketika masuk Allahu alimun, ketika masuk kana berubah menjadi kana Allahu aliman. Kana Allahu aliman. Kana Allahu aliman. Ini yang dimaksud dengan an-nawasikh. Contoh lain misalkan al-waladani mujtahidani. Al-waladani mujtahidani. Al-waladani isim marfu fi awalil jumlah, mubtada, mujtahidani khabar. Mubtada marfu, tanda rafanya di sini alif. Alif pengganti dari dhammah. Kenapa? Karena bentuknya musanna. Mujtahidani khabar marfu, tanda marfunya alif, sama karena musanna. Hukum mubtada dan khabar sama, dua-duanya marfu. Tapi ketika masuk masih tentang fi'il yang nasikh, misalkan asbaha. Asbaha. Ketika masuk asbaha, maka menghapus hukum yang ada. Maka ketika masuk asbaha, mubtada berubah menjadi isim asbaha. Isim asbaha marfu. Dan khobar berubah menjadi khobar asbaha, misalkan. Khobar asbaha, dan khobar asbaha menjadi mansub. Ketika masuk asbaha, al-waladani mujtahidani, masuk asbaha al-waladani mujtahidaini. Mujtahidaini mansub, mansub bil ya.
An-nawasikh selain bentuk fi'il bisa juga berbentuk huruf. Baik, misalkan inna. Inna termasuk juga an-nawasikh tapi berbentuk huruf. Tapi inna hukumnya atau pengaruhnya berbanding terbalik dengan kana. Inna pengaruhnya berbeda dengan kana. Tapi kalau kana ketika masuk dia menjadikan mubtada isimnya marfu dan khobarnya mansub, sementara inna sebaliknya menjadikan mubtada isim inna mansub dan khobarnya tetap marfu. Khobar inna marfu. Baik. Sekali lagi, jadi inna ini datang menghapus hukum yang ada, tapi pengaruhnya berbeda dengan kana. Kalau kana memarfukan mubtada dan memansubkan khobar, sementara inna memansubkan khobar dan memarfukan mubtada. Jadi seperti Allahu, contoh yang tadi, Allahu alimun. Allahu alimun. Baik. Mubtada khabar. Tapi ketika masuk inna, sama fungsinya menghapus hukum yang ada. Tapi kalau inna menjadikan mubtada isim sebagai isimnya marfu dan khobarnya menjadikan mubtada isi sebagai isimnya mansub dan khobarnya marfu. Maka ketika masuk inna, lafaz Allahu alimun atau jumlah Allahu alimun berubah. Innallaha alimun. Lafzul jalalah isim inna mansub. Alimun khobar inna marfu. Jadi sekali lagi inna memansubkan mubtada dan memarfukan khabar. Selain kana dan inna, tentu saja ada banyak fiil-fiil atau huruf-huruf yang lain yang fungsinya sama atau pekerjaannya sama seperti kana dan inna. Maka ada istilah kana wa akhwatuha atau inna wa akhwatuha. Akhwat kana sama fungsinya seperti kana, memarfukan mubtada dan memansubkan khabar. Sementara akhwat inna fungsinya sama seperti inna, memansubkan mubtada dan memarfukan khabar. Dan kita akan bahas akhwat kana atau akhwat inna di pembahasan khusus insyaallah taala. Selanjutnya kita masuk ke khobar, ke pembahasan khobar dari fiil-fiil atau huruf-huruf an-nawasikh ini. Sebagaimana pembahasan khobar atau pembagian khobar di pertemuan sebelumnya, khobar ada yang mufrad, ada yang jumlah. Ada yang jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah, syibhul jumlah, jumlah jar majrur atau dzaraf. Sama. Khobarnya bisa berbentuk mufrad atau berbentuk jumlah atau bahkan syibhul jumlah. Misalkan kita lihat contoh nomor 1. Kanal maridu yata'allamu. Kanal maridu yata'allamu. Kana al-maridu yata'allamu. Yata'allamu. Kana al-maridu yata'allamu. Kana al-maridu yata'allamu. Kana tadi termasuk fiil yang an-nawasikh yang menghapus hukum mubtada dan khabar. Maka al-maridu di sini menjadi isim kana. Sahih, isim kana marfu. Isim kana marfu. Yata'allamu fiil dan fa'il. Fiil dan fa'il. Jumlah fi'liyah, sahih. Yata'allamu jumlah fi'liyah. Dan jumlah fi'liyah ini menjadi khobar kana untuk menjadi khobar kana. Tapi khobarnya berbentuk jumlah fi'liyah. Maka di dalam i'rab disebut khobar yata'allamu khobar kana marfu, atau yata'allamu jumlah fi'liyah atau jumlah fi'il fa'il fi mahalli raf'in khobar kana.
jumlah fi'liyah fi mahalli raf'in khabar kana. Karena yang namanya jumlah fi'il dan fa'il tidak mempunyai kedudukan i'rab secara langsung. Tidak mempunyai kedudukan i'rab secara langsung. Baik, maka dia di dalam i'rab disebut fi'il dan fa'il jumlah fi'liyah fi mahalli raf'in khabar fi mahalli nasbin khabar kana. Fi mahalli nasbin khabar kana. Baik. Ini diibaratkan dia kedudukannya mansub. Ya ta'alam, kedudukan ya ta'alam di sini mansub sebagai khabar kana. Baik, sebagai khabar kana. Sekali lagi, ya ta'allamu jumlah fi'il dan fa'il atau jumlah fi'liyah fi mahalli nasbin. Baik, fi mahalli nasbin mansub, fi mahalli nasbin khabar kana. Fi mahalli nasbin khabar kana. Tapi bisa kita lihat contoh nomor 3. Kana al-ma'u fil kub. Kana al-ma'u fil kub. Kana al-ma'u fil kub. Fil kubi. Kana al-ma'u fil kub. Al-ma isim kana. Isim kana marfu. Sahih. Fil kub fi harfu jar. Al-kub isim majrur. Baik. Jumlah jar majrur sahih, jumlah jar majrur ini menjadi jumlah jar majrur. Jumlah jar majrur kemarin termasuk khobar yang syibhul jumlah. Termasuk ke pembagian khobar yang syibhul jumlah. Khobar syibhul jumlah. Dan otomatis ketika jumlah kana al-ma'u fil kub jumlah jar majrur menjadi khobar sahih untuk kana. Menjadi khobar kana. Maka di dalam i'rab disebut fil kub jumlah jar majrur fi mahalli nasbin khobar kana. Fi mahalli nasbin. Tapi dia tidak mempunyai kedudukan langsung di dalam i'rab. Dia tidak mempunyai kedudukan secara langsung di dalam i'rab. Maka disebut jumlah jar majrur fi mahalli nasbin khabar kana. Baik, bisa kita lihat contoh nomor 6. Asbahal wardu raihatuhu jamilah. Asbahal wardu raihatuhu jamilah. Asbahal wardu raihatuhu jamilah. Jamilatun. Asbahal wardu raihatuhu jamilah. Asbaha, dia termasuk akhwat kana, dia termasuk saudaranya kana yang mempunyai kedudukan atau yang mempunyai hukum sama seperti kana. Dia memarfukan mubtada dan memansubkan khabar. Atau kita hilangkan dulu asbaha. Tidak kita lihat dulu asbaha. Kita lihat dulu jumlah al-wardu raihatuhu jamilah. Al-wardu raihatuhu jamilah. Al-wardu mubtada sahih marfu. Raihatuhu mubtada kedua. Mubtada atsani marfu. Raihatu jamilah khabar untuk mubtada kedua. Kemarin di dalam pembahasan pembagian khabar, jumlah mubtada dan khabar, jumlah mubtada kedua dan khabar menjadi khabar sahih, menjadi khabar untuk mubtada pertama. Al-wardu raihatuhu jamilah. Al-wardu mubtada, raihatuhu jamilah. Jumlah ismiyah bentuknya jumlah mubtada dan khabar menjadi khabar untuk al-wardu. Kedua-duanya marfu. Mubtada marfu, khabar marfu. Tapi ketika masuk asbaha maka merubah hukum mubtada dan khabar ini. Asbaha memarfukan mubtada dan memansubkan khabar. Sama hukumnya seperti kana, memarfukan mubtada dan memansubkan khabar. Baik. Maka ketika masuk asbahal wardu raihatuhu
jamilah. Asbahal wardu raihatuhu jamilah. Al-wardu dari yang tadinya mubtada berubah hukumannya menjadi isim asbaha. Menjadi isim asbaha. Menjadi isim asbaha marfu. Taib. Al-wardu berubah menjadi isim asbaha marfu. Taib. Raihatuhu jamilah sama jumlah ismiyah. Raihatuhu jamilah jumlah ismiyah atau jumlah mubtada dan khabar. Taib raihatuhu jamilah. Taib maka ketika asbaha masuk berubah dari yang tadinya khabar marfu menjadi jumlah ismiyah ini menjadi khabar asbaha mansub. Khabar asbaha mansub. Khabar asbaha mansub. Maka di i'rab disebut raihatuhu jamilah jumlah ismiyah fi mahalli nasbin khabar asbaha. Fi mahalli nasbin khabar asbaha. Dia menjadi mansub. Baik. Fi mahalli nasbin khabar asbaha. Asbahal wardu raihatuhu jamilah. Al-wardu isim asbaha marfu. Raihatuhu jamilah jumlah ismiyah fi mahalli nasbin khabar li asbaha. Baik, bisa dilihat contoh nomor 12. Innal hukma ba'da tajribah. Innal hukma ba'dal tajribah. Innal hukma ba'da at-tajribah. At-tajribah. Innal hukma ba'da at-tajribah. Baik. Kita hilangkan dulu inna. Asalnya al-hukmu ba'da at-tajribah. Al-hukmu menjadi mubtada marfu ba'da tajribah, ba'da zaraf. Taib, dan jumlah setelahnya menjadi mazruf, jumlah zarfiyah. Sahih. Ba'da tajribah ini jumlah zarfiyah. Jumlah zarfiyah. Jumlah zarfiyah fi mahalli raf'in khabar. Sahih. Fi mahalli raf'in khabar. Al-hukmu ba'da tajribah. Al-hukmu mubtada marfu ba'da tajribah. Jumlah zarfiyah fi mahalli raf'in khabar. Baik. Ketika masuk inna, sebagaimana yang Ana sebutkan tadi, inna sama termasuk an-nawasih yang menghapus hukum yang ada. Taib, dari yang tadinya mubtada marfu khabar marfu berubah ketika masuk inna menjadikan mubtada mansub, sahih, menjadikan mubtada mansub dan khabar marfu. Taib, menjadikan mubtada mansub dan khabar marfu. Taib. Maka ketika masuk inna berubah menjadi innal hukma ba'da tajribah. Al hukma menjadi isim inna. Isim inna mansub. Al hukma isim inna mansub. Ba'da tajribah jumlah zarfiyah fi mahalli raf'in. Sahih. Jumlah zarfiyah tetap fi mahalli raf'in menjadi khabar inna. Menjadi khabar inna. Bisa kita lihat contoh nomor 13. La'allal ghaiba ya'udu. La'allal ghaiba ya'udu. La'allal ghaiba ya'ud. La'allal ghaiba ya'udu. Baik, kita hilangkan dulu la'alla. Al-ghaibu asalnya al-ghaibu ya'udu. Al-ghaibu isim marfu mubtada. Ya'udu jumlah fi'il dan fa'il. Fi'il fa'il jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah fi mahalli raf'in khabar. Baik, ya'udu jumlah fi'il ini, fi'il dan fa'il ini fi mahalli raf'in khabar. Mubtada marfu khabar marfu. Tapi ketika masuk la'alla ini termasuk akhwat inna, termasuk saudaranya inna yang hukumnya sama atau fungsinya sama seperti inna, memansubkan mubtada dan memarfukan khabar. Tapi maka ketika masuk la'alla, dari yang tadinya mubtada marfu khabar marfu berubah menjadi la'allal ghaiba. Al-ghaiba menjadi isim la'alla. Isim la'alla mansub. Isim la'alla mansub. Ya'udu jumlah fi'il dan fa'il atau jumlah fi'liyah fi mahalli raf'in.
Sahih fi mahalli raf'in menjadi khabar la'alla. Taib menjadi khabar la'alla. Taib, jadi setelah apa yang kita bahas kali ini, khabar an-nawasikh sama seperti khabar pembagian khabar pada umumnya. Jadi khabar itu ada yang mufrad, ada yang jumlah, ada yang syibhul jumlah, ada yang jumlah fi'liyah, ada yang jumlah ismiyah, ada yang syibhul jumlah jar majrur atau syibhul jumlah dzaraf. Tapi cuman nanti pembedaannya pada i'rab, pada i'rab. Tapi ketika masuk kana dan akhwatnya, maka hukumnya berubah. Sahih hukumnya berubah. Dari yang tadinya mubtada marfu menjadi isim kana atau akhwatnya marfu, dan khobar kana atau akhwatnya mansub. Taib. Sementara inna ketika masuk inna atau akhwat inna, dari yang tadinya mubtada marfu khobar marfu berubah hukumnya menjadi isim inna mansub dan khobar inna marfu. Ketika masuk inna atau akhwat inna, tapi berubah menjadi isim inna mansub dan khabar inna marfu. Baik. Insyaallah akan lebih jelasnya ketika pembahasan khusus tentang kana atau akhwatnya atau inna dan akhwatnya. Baik. Jadi sekali lagi khabar itu, pembagian khabar masih tetap pada mufrad, jumlah, syibhul jumlah. Baik. Hadza sallallahu ala nabiyina Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.